Okay, geng, sedikit perkongsian perkongsian cara nak pasar umpan dekat Koya. Dekat Koya ni cara nak pasar umpan ikan kita ambil. Kalau boleh kita ambil saiz dua jarian ni, besar sikit ni. Kalau boleh kecil sikit. Sakuk dia, sakuk atas ni eh. Sakuk atas ni, atas belakang dia. Contoh sakut atas belakang dia kita bagi tembuh lah. John dia ni bagi tembuh. Haa, kita kalau tak boleh nak kecil, tak boleh nak kecil, guna kepala saja. Potong besar, pakai kepala. Tapi sakut di, sakut di mata, sakut mata gitu. Sakut mata gitu. Ini kalau darah-darah malik lagi. Sebab dia bau lagi, ke bau. Darah lagi. Darah letak. Tangan besar sangat eh. Kalau besar sangat, hasil dia besar. Payah nak akak. Macam tadi, makan rup putus, lepas tu makan koyak. Haa, makan koyak kali ni tak putus dah. Tak ada putu dah, dia makin goyek kak. Duduk lagi ya. Boleh lah. Sekejap lagi kita tembel berapa kilo. Beres pun.